Assalamualaikum Ok kita akan sambung uh, Kuliah online uh, Chapter 4 Workshop Space Management Tajuknya adalah Staff Selection This topic will explain The method of planning, training uh, Managing Of the Staffing need and requirement It then elaborate the role Of job qualification Responsibility method Of uh, employing a new staff And then continuous programming incentive uh, Jadi chapter ni adalah berkaitan macam mana kita nak pilih staff, macam mana kita nak bagi insentif, macam mana kita nak encourage. Apa staff perlukan, requirement dia yang perlu kita sediakan. Okay, kita akan tengok dalam chapter 4 ni lah. Introduction. Staff management is involving employee and their relationship with the organization. Employee dengan organisasi, macam mana kita nak ada hubungan yang baik. Itu ha, kita panggil sebagai staff management lah. Hubungan yang baik tak baik, senang ya gaduh ya. Ha, Tapi kita, kita nak wujudkan hubungan yang baik uh, Tujuan of the staff management Is to obtain employees and staff that can improve the organizational performance lah. Kalau kita ada satu company, organisasi tu ada staff yang bagus Secara tak langsung, dia akan membawa uh, positive impact lah, kepada uh, company tu sendiri Kalau ada staff yang bagus, kadang-kadang kita tidak perlu manajemen kerja manajemen akan jadi lebih mudah lah kadang, -kadang inisiatif staff sendiri telah menyelesaikan banyak masalah lah. ha? bukan membawa masalah menyelesaikan banyak masalah ha? kalau kita ada staff yang bagus eh okay, operative uh, function for function in staff management Operative function to get staff and employee jadi to to select the best the best staff with have uh, obtain good uh, good employee good skill good attitude lah. okay, development uh, to expand the service quality and tool development uh, untuk staff tu sendiri Uh, untuk upgrade skill, upgrade dia, skill and knowledge lagi kita kena kita kena sediakan tool equipment untuk dia, training program and management quality, uh, kita kena sediakan dia punya career path bukan selama-lamanya dia bekerja pada takuk yang sama ya. Mesti ada career path, mesti ada increment, mesti ada peningkatan kerjaya, dan uh, uh, dalam peningkatan tu mesti datang dengan latihan telah ditetapkan oleh pengurusan. next slide, uh, continuous, point number four. In uh, operative uh, function Compensation Gaji lah Compensation ni gaji uh, Maintain good remuneration uh, Ada increment every year uh, Ada bonus Ada uh, dividend Itu akan memberi uh, Motivasi kepada staff Untuk bekerja dengan lebih Lebih baik lagi uh, Reward to the loyal customer and employee Reward loyal customer pun kita bagi Reward Kepada employee pun kita bagi reward uh, Reward tu nanti kita akan tengok uh, ada Dalam next topic Nombor 4, separation. Separation in effective work. Apa kerja pekerja yang tidak mencapai standard KPI, kita kena asingkan dia. Mungkin kita hantar dia ke team building, atau kita reshuffle management, atau antara langkah-langkah yang boleh kita ambil lah. Atau mungkin personality work pekerja tu tidak sesuai dengan dengan apa job scopenya. Contohnya seorang pekerja tu yang sangat talkative, cakap banyak, suka cenderung untuk bercakap lah. Jadi kita letak kerja je Di bahagian inventory Kira stok Ha, maksudnya dia Takkan dia nak bercakap Dengan dinding kan ha, Jadi Dia akan memberi kesan Emosional Kepada pekerja tu sendiri Jadi dengan shuffle Reshuffle Maksudnya kita tukar Pekerja ni Ke bahagian sale ha, Mungkin Dia lebih bermotivasi Dia lebih Bersemangat ha, Sebab Dia suka bercakap ha, Macam tu lah Jadi Selain daripada Ni saya nak tambah sikit lah Selain daripada uh, Kelihatan akademik Personal uh, Memanggap peranan Dalam memberi Staff tu Staff tu dapat bekerja dengan lebih baik Personality staff Lagi uh, Point number two Inspiration Segregate work level Work level uh, Sekiranya kita ada Pekerja yang bagus Jangan kita longgokkan Beban tugas tu Kepada satu-satu Pekerja saja Jadi uh, Beban tugas tu Mesti adil lah Kepada semua Kena wujudkan suasana tu yang adil Sekiranya berlaku uh, Suasana yang tidak adil Kepada bias Kepada pekerja tu Memberi negative impact uh, Kepada management Next slide a way of the staff planning uh, determine uh, staffing need for present and future apa keperluan staff ha, nak kursi beli kursi nak meja bagi meja tu cari tu Itu ha, tu adalah kita kena bantu dia untuk dia menjalankan tugas untuk, bukan untuk siapa pun untuk kita juga kena bantu dia select a qualified person for his job qualified mesti ada kepakaran lah. kalau kerja tu memerlukan uh, higher technical skill person yang ada qualified kalau memerlukan general skill Ha, jadi itu bukan kritikal lah gender skill tu siapa-siapa pun boleh buat ni Tapi kalau specific requirement technical skill, kena carilah Continuous training for staff, ada improvement Okey tahun ni, okey dia kena belajar apa Next year, upgrade skill Upgrade management skill ke Upgrade communication skill ke Upgrade leadership skill ke ha, tu, Selain daripada technical, personality skill tu pun kita boleh upgrade lah Technical skill, kita hantar dia dalam latihan ha, Dulu ada sijil ha, Dulu ada sijil Contoh, ada SKM SKM 1 ha, lagi Latihan Kita sponsor untuk Dapatkan SKM 2 Sponsor untuk dapatkan diploma ha, tu Jadi staff tu akan jadi uh, Lebih setia lah dengan kita kan uh, maintain good remuneration payment uh, Gaji ni benda-benda yang sensitif Jadi bayar on time uh, Kalau kita tidak bayar on time akan menyebabkan staff tu akan uh, demotivated memberontak tidak melakukan tugas dengan baik jadi gaji sensitif uh, bayar on time lah lewat akan menyebabkan motivasi staff akan menurun good supervision supervision maksudnya uh, pekerja tu sendiri ada inisiatif diri untuk meningkatkan dia punya kemahiran ke untuk untuk apa untuk keluarga dia Itu uh, tu good supervision maksudnya pekerja tu sendiri ada ada reason Kenapa dia perlu bekerja Dengan lebih baik Lebih baik Lebih baik Lebih baik Okay Next slide Okay, Maintain uh, staff record hmm, Lagi Dalam top topik ni uh, Management Aware eh. Perlu aware Analyze the current condition Work separation Dan staff KPI eh. Current condition Ha, kita punya current condition, expected condition macam ni, jadi mesti ada uh, tahu, analyze, work separation pembahagian tugas antara staff uh, lagi kalau staff uh, executive dan ke atas, biasanya staff ni diberi KPI lah, ha, bukan lagi di dikawal dengan undang-undang diberi KPI, maksudnya kita bagi satu work task, dia kena deliver job, ha, mungkin kita bagi kelonggaran dari segi flexible hours flexible hours, bila dia nak masuk kerja bila dia nak, ni uh, dari segi hours tu kita tak kisah Janji KPI sampai lah uh, Apa lagi? Plan for future objective Kita boleh tu uh, Future objective sekiranya ada Inisiatif daripada staff uh, Staff needed in specific post Will be determined Sekiranya kita ada The new development uh, New services Yang kita nak wujudkan Dalam service center kita Kita boleh pilih uh, Amount staff tu Yang mana berminat Kita wujudkan jawatan tu uh, Wujudkan post Dengan uh, Remuneration gaji yang tertentu lah Uh, plan the quantity of employee appropriate uh, quantity uh, employee itu penting supaya kita tidak ada lebihan, lebihan staff bersamaan dengan kerugian, wish, pembaziran eh. jadi mesti ada staff yang mencukupi, kalau kekurangan staff pun akan menyebabkan masalah beban tugas akan bertambah kepada uh, setiap staff lah jadi beban tugas bertambah akan menyebabkan staff kita akan penat fatik dan cenderung untuk melakukan kesilapan Ha, itu faktor-faktor yang boleh menyebabkan uh, berlaku kecederaan kemalangan di tempat kerja lah. Number five, staff remuneration must be taken into account. Staff remuneration, uh, macam saya dah bagi tahu pada slide sebelum ni, gaji itu adalah perkara sensitif lah bagi staff lah. Jadi kalau boleh bayar on time, ada increment, Every year ha, Jadi reward Reward employee yang bekerja Dengan rajin Yang achieve KPI Yang cemerlang Kita kena reward lah Barulah uh, Pekerja tu akan jadi Lebih bermotivasi Okay ha, Macam biasa Quick asset Quick activity Quick activity 4.1 ha, Kita dah chapter 4 Task 1 ha, minutes video Select any point From the topic Operative function And explain Based your understanding ha, Operative function tadi Ada berapa point Ada 4 ni Uh, jadi, select one point and uh, explain to me uh, in one minute video then submit uh, to the Google Classroom. Okay, uh, next up topik, Productive and Non-Productive Workers. Productive Workers uh, sama juga dengan Productive Non-Productive Bay uh, pada chapter 3. Tempat ni Productive Non-Productive worker is a job that directly paid by the customer lah. Contohnya, mekanik, uh, salesman, foreman, So, be advisor uh, tu adalah directly paid. Apa lagi? Kalau uh, administration, manager adalah, adakah manager tu directly paid? No. Manager tu adalah non-productive workers. kan directly paid by the customer lah ya okay, apa lagi saya bagi contoh non directive contohnya kita ada cleaner cleaner non uh, non directive lah itu adalah non productive focus uh, back to the this slide jadi perbezaan produktif non produktif jadi kalau kita tidak ada non productive focus productive worker yes kita faham lah sebab dia menjana pendapatan kepada service center kalau non productive workers contohnya kita tidak ada manager uh, Di dalam kita punya service center apa berlaku kepada uh, pengurusan supervisor ha, dia akan jadi lebih-lebih berterabur semua nak jadi manager semua nak semua nak, nak jadi bos lah. ha jadi perlu ada satu manager untuk uh, selaraskan semua uh, uh, tindakan uh, di dalam service center lagi saya bagi contoh cleaner Kalau kita tidak ada cleaner Apa berlaku pada service center? Ha, service center kita akan kotor lah. ha, Tandas kotor, berdebu, sampah Jadi, jadi non-productive dengan non-productive ni Saling memerlukan di dalam satu-satu service center Barulah dia boleh berfungsi dengan baik ha, Productive and non-productive workers ratio ha, Tadi ha, sebelum chapter 3 kita ada ratio B kan To non-productive worker adalah ratio dia uh, Satu nisbah lima lah lima produktif worker nisbah satu non produktif barulah uh, yang mencari yang memberi pendapatan kepada distribution centre ada 5 yang tidak memberi pendapatan tu ada satu uh, barulah ratio tu stabil lah quick activity ni 4.2 tak and email uh, hantar email je. tulis tight dekat email tu hantar pada saya guna smartphone pun boleh eh, jangan hantar whatsapp nanti hilang nanti saya susah untuk untuk rekod saya susah select any point for the topic uh, select, and, select any point and explain Based yo yo understanding ah ha, tadi saya suruh buat video kan ha ni saya text and email Okay, next up topic, uh, staff selection. Person who have a good quiet, quiet experience and training. Okay. Uh, kita perlukan, uh, kita perlu pilih uh, apa yang kita nak tengok untuk staff selection ni. Person yang ada pengalaman dan ada kebolehan lah untuk melakukan kerja. Person who with a good adaptation, cepat menyesuaikan diri dalam satu-satu situasi. Uh, dulu dia kerja dekat site, sekarang dia kerja office. Dulu kerja office, sekarang kerja site. Dia mesti cepat menyesuaikan diri lah. Person who can bring improvement, ha, ni very important point. So, mana-mana organisasi, service centre, person who can bring improvement according to their experience lah. Ha, maksudnya, kita bawa masuk satu, satu pekerja yang berpengalaman, yang tempat kerja lamanya, ha, dan dia, dia boleh bawa environment tu ke tempat, ke service centre kita. Environment memberi good, positive impact kepada pengurusan. Ha, itu yang kita perlulah. Okay, requirement uh, new staff ah eh. uh, requirement new staff ni ada banyak Meta tu kita boleh cari pekerja kontrak leasing ataupun kontrak workers contohnya kita memelu kita tiba-tiba dapat satu job job yang banyak uh, pekerja kontrak ni upon upon project lah. eh upon project contoh dapat project yang banyak handle this project for a period of time lah. uh, habis project habislah uh, maksudnya uh, tidak lagi continuous leasing and contract nepotism maksudnya staff tu amount uh, family clicks uh, nepotism nepotism ni maksudnya contoh, contoh uh, saya lah uh, saya manager uh, jadi assistant manager anak saya uh, accounting Isteri saya uh, macam tu dia uh, ada unsur-unsur kekeluargaan di dalam uh, company tu lah Ha, ada masalah? Ha, tak ada masalah lah sebab company saya ni ha, Company saya tak ada masalah lah Lagi vacancy, uh, vacancy uh, kita boleh juga uh, iklankan kita punya kekosongan kerja tu vacancy advertisement Sekarang ni banyak medium lah, dulu melalui newspaper, melalui radio Sekarang ni boleh menggunakan digital platform seperti Facebook, online Kalau di Malaysia ni, kita ada Job Malaysia eh ha? ha, buatlah account job malaysia update sana update CJ nanti bila ada kosong contohnya dalam government sector nanti dia akan hantar email lah untuk panggil untuk interview lagi requirement new staff boleh daripada politeknik Kuching Sarawak ha, politeknik uh, high high learning education ha, kita nak dapat recruit staff lah. fresh graduate ni eh? ha, fresh graduate daripada diploma ke diploma level degree level dan kita kita boleh hire dia eh, sebagai new staff starting from mungkin from uh, industrial training lah Ha, kita panggil dia untuk industry ni for 6 month Then kita tengok kalau dia ada potensi. Dan kita dah boleh hire dia sebagai permanent. Lagi uh, walking interview. Ha, ni conventional method lah. walking interview. Maksudnya kita turun lah. Turun ke mana-mana uh, company tu. Kalau kita rasa berminat. Kita boleh drop resume. Ataupun bila ada open interview. Kita datang lah. Lagi kita boleh lapor dekat. Uh, dapatkan tenaga staff ni. Di pejabat uh, tenaga buruh. Di daerah masing-masing lah. Contoh ni ni pelabuhan kelab. Pelabuhan Kelang di daerah masing-masing kita boleh lapor kita ada CJ ni kita memerlukan kerja ni jadi pejabat buruh tu dia akan carikan ha, kekosongan kerja di vacancy di di area ha, Kelang Qualification and duty, qualification manager require degree or diploma with experience, ha, tak ada experience tak boleh Ha, ada experience 10 years experience jadi untuk untuk handle satu-satu untuk pegang posisi manager ni maksudnya dia dah tahu banyak ha, macam mana service center tu berfungsi ha, perlu ada pengalaman lah ha, jadi perlu ada leadership jadi seorang manager formal qualification diploma and with experience ha, tak ada experience kalau ada professional cert ke ataupun uh, special skill ke ha, mungkin mungkin gaji tu boleh boleh atur lah dengan dengan majikan lagi sebagai advisor diploma in automotive sebagai advisor mesti ada technical technical background lah pak nak cerita kepada customer nanti customer tanya apa itu ABS CBS, ABS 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 ha, tak boleh dijawab jadi perlu ada certain sedikit knowledge lah dalam uh, dalam automotive industry Ataupun uh, Company biasa Dia akan buat satu Kelas tu Training uh, Untuk assessment Ataupun service aerosol. Sekiranya ada Teknologi-teknologi uh, baru Fusil-fusil baru Dekat kereta kan Kan teknologi kereta tu Berubah eh, Berubah dulu Daripada dulu Sekarang dia ada EPS Lagi kalau Honda tu Ada Honda sensing Jadi macam mana Kita sebagai uh, Macam frontliner lah Kepada Service center kan Assessment ni uh, Dia untuk Bagi maklumat Yang tepat Kepada customer Continuous training program to improve uh, their performance and to equip themselves with their theoretical knowledge ha, tadi saya dah tahu kan uh, maksudnya setiap staff tu dia kena upgrade uh, upgrade skill uh, sebab teknologi berubah upgrade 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 kan. ataupun on-job training masa kerja tu pun dia boleh buat latihan untuk why to improve uh, technical knowledge Ha, teknikal knowledge tu dulu ha, tahu sampai sini je ha, tapi bila dah bekerja tahu macam-macam ha, macam ni boleh macam ni okey technical knowledge to improve attitude and initiative attitude ha, mungkin boleh pergi team building attitude maksudnya uh, cara kita berkomunikasi dengan customer attitude kerja lebih bersemangat lagi ha, kita dah ada tanggungjawab ha, tu akan memberi kita alasan kenapa kita perlu bekerja dengan lebih attitude uh, and initiative to improve skill uh, upgrade skill contohnya ada new equipment uh, new machine yang kita nak pasang dekat service center kita jadi staff tak tahu macam nak pakai jadi kita hantar dia untuk latihan upgrade skill macam mana untuk mengendalikan machine machine uh, berteknologi tinggi eh? for example continuous training okay. continuous training ada banyak yang mungkin kita sedar ataupun kita tidak sedar Kadang-kadang dengan membaca itu pun adalah satu-satu met metod yang boleh kita gunakan untuk continuous training lah Okey, dekat uh, service center Uh, ada banyak brosur, brosur, banner, flowchart, signage Itu adalah uh, material untuk continuous training Jadi uh, sebagai staff ke customer ke Kita boleh ambil dan baca lah Apa teknologi baru yang ada dekat kereta lah Ataupun kalau kita nak lebih detail Lebih spesifik Kita boleh baca manual guidebook Manual guidebook tu buat lah, lebih detail lah Dekat kereta baru kan Dia ada bagi satu uh, menu guidebook nah ha, kita baca sana ada detail lah ha, kat mana kedudukan sensor wiring wire harness ha, tu ha, electrician connection function ha, semua semua ada dekat menu guidebook ni. lagi job description form job description form ni akan disediakan oleh web advisor dan job description form ni dah ada dah method-method step-step macam mana nak buat ha, job description okay. first buka nut screw longgarkan nut third buka filter for semua dah step by step tu kita panggil sebagai job description Third is reward continuous bila dah habis training kita reward reward dengan contohnya dengan position jawatan ni dah habis latihan kita bagi dia jawatan ni ataupun bagi dia insentif bagi dia bonus eh untuk untuk encourage. encourage staff tu to to develop dia skill Ha, sebab ada reward dan insentif ha, Bagilah sikit gula-gula lah contohnya eh. Ya. bagi gula-gula ni biasanya aa, apa Staff tu akan jadi lebih semangat lagi lah Untuk bekerja lah Untuk upgrade skill Okey principal in, uh, incentive skill ha, Untuk encourage staff lah Supaya dia bekerja dengan lebih ba baik, lagi lah ya. Uh, incentive scheme prinsipal dia mesti fair fair kepada semua pekerja ya. Ha, jangan kita discriminate eh, diskriminasi certain-certain pekerja yang ha, ni kamu tak boleh ini tak boleh, ini tak uli. Jadi mesti ada kepada semua. Lagi untuk uh, insentif skill ni mesti memberi benefit kepada pekerja. Uh, benefit dari segi dia punya eh, uh, apa pendapatan, benefit dari segi workstation, apa-apa uh, kelebihan lah, uh, pakaian ke, kenderaan ke, uh, tu uh, biasa majikan akan sediakan lah uh third easily to understand and calculate uh, maksudnya uh, benda tu mudah difaham bukan complicated tidak complicated nah uh, kalau complicated ni biasanya kita nak uh, ada benda yang kita nak sorok kan tapi benda tu mesti easy easy to understand lah. reward reward for staff uh, with performance contohnya ada staff yang uh, achieve uh, another level another level ataupun achieve uh, beyond expectation ni eh. kita bagi dia reward eh staff terbaik pada bulan ini Staff terbaik Staff of the year Staff Macam-macam uh, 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 lah uh, Jadi kita boleh wujudkan Kategori-kategori uh, itu -kategori Supaya staff tu akan rasa Lebih bermotivasi lah Untuk melakukan kerja tu Dengan lebih baik lagi Okay that is two type of uh, Incentive scheme Non-financial incentive And financial incentive uh, Kita boleh separate lagi Incentive tu boleh separate lagi Kepada financial and non-financial Okay kita tengok financial incentive ada bonus, ha, bonus ni eh? ha, annually, ha, bonus tiap-tiap bulan uh, Best juga ni. Eh? Tapi kalau biasanya bonus ni uh, company akan bagi ujung tahun lah uh, untuk di sekolah ni, eh? di sekolah uh, musim perayaan uh, tu biasa company akan bagi bonus dan itu adalah kita panggil sebagai financial incentive, salary increment kenaikan gaji, eh? kenaikan gaji tahunan 10% kenaikan gaji Ataupun 20% eh, ha, kenaikan gaji lah. Yang besar banyak eh. Uh, lagi uh, financial incentive yes, ada juga company dia bagi dalam bentuk share uh, share dalam uh, dalam stock market lah share dalam stock market contohnya dia bagi 10000 unit share uh, 10000 unit share satu share tu bernilai 20 sen 20 sen darab darab 10000 uh, dalam lebih kurang 2000 kot uh, 2000 2000 uh, plus minus lah Beli kira balik jadi untuk convert kepada duit Kita jual lah share tu dalam Dalam bursa Malaysia Jual dan kita dapat tukar kan share tu kepada duit lah Itu uh, adalah bentuk-bentuk uh, Financial incentive untuk non financial incentive uh, dia boleh jadi insurans insurans untuk family insurans untuk personal kan insurans insurans nyawa kan For medical expenses uh, pergi klinik ambil ubat free semua ditanggung oleh uh, syarikat lagi uniform, pakaian, pakaian seragam tu Ditanggung oleh syarikat Promotion, promotion. contohnya staff tu ada harga staff Staff akan dapat rebate 30% Contohnya nak beli kereta kan eh. Kereta, proton nak buat clearance, nak buat sale Untuk outsider, untuk orang luar, harga ni Tapi untuk staff ada rebate lagi 30% Jadi bagi priority kepada staff Itu adalah kita bagi promotion lah kepada staff lagi, okay, kita boleh reward juga uh, staff kita safe and comfortable uh, working condition. Safe and comfortable workstation, office. Uh, office yang lebih besar. Ada aircon, ada carpet, uh, ada komputer, ada internet, ada parking lot. Uh, tu cara-cara kita nak reward staff-staff kita dalam bentuk non-financial. Ada parking lot tu, ada nama. Manager. Assistant manager. Ada parking lot. Jadi, maksudnya, kita hanya kita saja yang boleh parking lah di kawasan tu. Ha, tu adalah non-financial incentive. Lagi annual leave. Ha, annual leave. Ha, bila dah annual leave ni kita cuti tahunan kita bertambah. Ha, cuti tahun. Biasa kalau government sector 25 hari setahun, private sector 12 hingga 25 hari setahun ha, ataupun mungkin lebih lagi. Non-financial. Okey kita uh, company bagi annual leave tu mungkin extra kepada kita lah itu ha, adalah non-financial incentive. Transportation, ada company memberi uh, transport kepada pekerjanya. Yang bagus kepada pekerja contohnya bagi kereta, bagi rumah, bagi pinjaman rumah. Adalah atur bentuk-bentuk insentiflah. Okay, next, uh, ini saya nak share uh, bagaimana kelab uh, bola sepak eh, Arsenal uh, memberi insentif kepada pemainnya. Sekiranya uh, ni ni berita pada 20 Jun ni. Eh. Uh, saya crop daripada berita harian uh, 20 Jun. Uh, satu gol satu gol yang dijaringkan oleh Miss Ozil bernilai 83 juta ringgit satu gol stok skor satu gol cuti satu tahun boleh boleh lah sebab 83 juta banyak lah jadi bayangkan dalam satu satu minggu ada at least sekurang-kurangnya satu perlawanan dan Ozil skor setiap minggu wow 83 juta satu minggu darat empat minggu setahun dapat 52 minggu masya-Allah. Okay, jadi ini adalah uh, insentif uh, financial incentive scheme yang diberikan kepada pemain bola uh, daripada Mesut Ozil oleh Arsenal untuk encourage dia uh, bermain dengan lebih baik lagilah. Quick activity 4.3 ha, sama juga text and email list of five positive impact apa uh, financial ke non-financial ke ataupun nak buat financial saja ke ataupun nak buat non financial saja ta, tak kisah janji lima uh, positive effect to the incentive scheme then submit to email sapuanjkn@gmail.com ha. don't forget title 4.3 full name and registration number okey jangan lupa hantar last slide uh, itu saja tak ada dah habis ha. dah habis untuk ah uh, dah habis untuk chapter 4 ok itu saja jangan lupa hantar uh, quick assignment activity 0.1 0.2 0.3 dan saya akan kiralah kehadiran untuk online kelas. dah itu saja uh, assalamualaikum